bahagian yang saya nak kongsikan pada tuan-tuan uh, iaitu pada kalimah ini. Sebentar saya petakkan dahulu. Okey. <coughs> Untuk kalimah ini tuan-tuan, <coughs> uh, boleh lihat pada bacaan uh, muka surat yang kita baru saja selesai ini tadi dan lihat pada ayat 144. Okey, uh, jom kita tengok ayat 144. Ayat 144 ni uh, Kalau kita tengok Bukan permulaan eh ha, di Dia tengah-tengah lah Kalimah yang saya petakkan ni So uh, Ramai yang dah tahu Cuma sajalah saya nak share Mungkin ada yang baru tahu dan sebagainya Untuk huruf yang ini Ya yang ada bulat di atas ni Kita tak perlu baca tuan-puan eh uh, Kat sini kita panggil Huruf ziyadah Huruf ziyadah Huruf Ziyadah Jadi huruf ziyadah ni tuan-puan <coughs> Saya tulis uh, nota baru lah eh Huruf ziyadah Okey huruf ziyadah <coughs> Okey baik jadi huruf ziyadah ni uh, Maksudnya huruf tambahan Ziyadah ni maksudnya Tambahan Dan macam mana kita nak kenal huruf ziyadah ni tuan-puan ha, Dalam Quran dia ada tiga sahaja yaitu alif, waw dan ya. Ha, ini nama dia huruf ziyadah, yakni huruf tambahan. Macam mana nak kenal? Senang saja tiga huruf yaitu alif, waw dan alif, waw dan ya. Boleh? Alif, waw dan dan ya. Cuma aa, kalau kita faham alif, waw alif, waw ya semata-mata, kita akan confuse tuan dengan huruf mad. Ha, huruf mad pun alif, waw ya juga. Ha, jadi nak bezakan Ataupun nak tahu Macam mana beza huruf mat dengan huruf ziyadah Huruf ziyadah ni dia akan ada Tanda bulat di atasnya Dia akan ada tanda bu Tanda bulat <coughs> Sebentar saya tulis balik Saya besarkan sikit Saya buat ke tepi macam ni Alif, waw, ya ha, Jadi Untuk huruf ziyadah dia akan ada bulat kecil Di atasnya Okey dan nama bulat ni tuan puan Namanya Sifrun Mustadir Sifrun Mustadir Bentuk kosong yang bulat <coughs> Okay Bentuk kosong dan dia bulat Dan kalau kita tengok dalam masyaf sebenarnya dia Macam ni tuan puan Dia Nampak ni Tuan puan nampak eh Dia setengah Quran tu dia macam sengit sikit Sikit je Tak ada beza pun Tapi dia masih lagi merujuk pada Uh, huruf ziyadah tu juga <coughs> Boleh faham tak? So kita kembali balik Ini dia Huruf ziyadah Alif ya ni Yang mana Macam mana untuk kita kenal huruf ziyadah Kita akan lihat Ada tanda sifrun mustadir Di atasnya Iaitu simbol bulat ni Boleh? Tuan puan? Ha, jadi dia ada fungsi ke? Ha, dan Ini yang saya nak share pada tuan puan huruf ziyadah ni dia tak ada memberi apa-apa peranan pun. Ha dan uh, peranan dia ada tapi dari sudut ilmu lugah, ilmu bahasa Arab. Ha. Maksudnya dari sudut tulisan dia mesti kena ada. Tapi pada bacaan kita apa yang kita boleh faham ialah huruf ziyadah ni ada pada tulisan tetapi tiada pada sorry tiada pada bacaan ha nah inilah uh, kita kata peranan huruf ziyadah dia peranannya hanya pada tulisan sahaja tetapi tiada pada pada bacaan <coughs> ini yang kita kena highlight kan tiada pada ba bacaan jelas tak tuan-tuan puan nah, so saya ulang sekali lagi saya simpulkan huruf ziyadah Okey, apa maksud huruf ziyadah? Ni dia. Huruf tambahan. Kemudian macam mana nak kenal? Uh, hurufnya ada tiga saja iaitu alif, waw dan ya. Okey, dan diletakkan bersamanya tanda sifrun ataupun sifir mustadir. Uh, satu bulatan yang kecil. Okey, satu bulatan yang kecil dan apa perkara Peranan dia ha, Peranannya hanya ada pada tulisan sahaja okay, Peranannya hanya ada pada tulisan Tetapi tidak ada pada ba bacaan Jadi tuan-puan kalau nampak dalam Quran So tak perlu takut lah Ataupun tak perlu fikir sangat ha, Jom kita tengok sekejap <coughs> Mana contoh-contoh huruf ziyadah yang ada ha, Contoh yang pertama uh, Saya bulat, saya tandakan eh ha, Ni Kan وَلِيُمَحِصَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَيَمْحَقَلْ كَافِرِينَ أَمْ حَسِبْتُمْ أَنْ تَدْخُلُلُ Haa ni satu lagi Banyak tuan tuan eh Untuk uh, sifrun mustadin ni ataupun uh, Kita kata huruf ziyadah ni banyak dalam Quran Okey banyak dalam Quran Kita je lah kena tahu uh, Apa bentuknya, apa rupanya, ciri-cirinya macam mana Okey Bila dah tahu insyaAllah takkan ada masalah lah lepas ni kadang-kadang bila tak tahu peranan sesuatu huruf ataupun tanda dalam Quran itu yang membuatkan kita jadi jadi pening tu kadang-kadang betul tak ha tengok ni nak kena baca ke tak ni kan timbullah persoalan dalam fikiran kita kan kena baca ke tidak